Nah. Ha. Maka kalau roadblock ada di nu di Kemaman. Bang, kita sampai sini kita takut kau. Takut kau. Lesen mampu tapi roadblock di Kemaman. Sini takut kau. Dok. Ha. Siapa pakai takut kau? Dok. Siapa ketek? Dok kau pasal jauh lagi tu. JPJ di Kemaman kau. Berok sampai depan muka JPJ. Gini yang dah. Dok dah nak lari. Apa? Nampak dah. Nampak baru takut. Dah tadi? Tadi mula lihat ada. Congek motor. Tayar depan, tayar belakang. Tayar depan, tayar belakang. Faham? Pasal apa? Pasal jauh. Walaupun tahu undang-undang kena sama itu ni. Tapi jauh lagi. Bah, 60 kilo lagi. Takut. Dah. Ha, kita gitu kau. Jauh lagi. Neh? Lepas tu tak apa nak mari. Nak? Tak apa nak mari. Surah badan. Goh main boleh ada goh. Main goh dengan panah. Tak apalah asal pergi surah sejik dah. Nak? Yang hebat sangat ni. Rimah hutang ni panggil. Set rimah hutang. Main goh rimah hutang. Tiger wu. Rimah hutang. Wu hutang. Ha? Wu kayu boleh. Papang boleh. Nak? Dahang pun boleh kau. Kalau bahasa utih. Hutang pun boleh kau. Nak? Main goh kalau kelah tu. Ho. Gi surah tak padahal? Tak gi. Ha, rimah hutang. Faham? Dari lagi dia tanya. 18 lubang. 11 lubang. 10 lubang. Tanya tu. Tak tanya. Wa ma i'tiqaduka. Nampak? Ha. Ambil kayu goh tu. Kayu goh boleh dah cap ping. Tak kepala berleping. Nak? Ha. Main-main lah. Tanggungjawab kita terhadap Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku jadikan manusia di atas bumi khalifah. Iaitu yang menanggung tanggungjawab. Yang memikul segala arahan aku di atas bumi. Jaga segala perintah. Nak main-main lah apa jua pun. Maka orang ni khalifah. Ni main saja. Tapi tidak semayang, tak pergi surah, tak apa. Bukan khalifah. Tu khapah. Ha, khapah api neraka. Di akhirat kelak lah. Ralik main bola, ralik main goh, ralik badminton. Siapa ada semayang, siapa ada dang nak belajar agama. Ha, puak-puak ni tidak duduk di belakang bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak? Ha, tapi duduk di belakang bendera 4 orang. Malaun. Sebut dalam hadis yang pertama Fir'aun. Yang kedua Qarun. Yang ketiga Haman pegang bendera. Yang keempat Ubay anak Khalaf. Orang yang sibuk siapa lala agama. Dengan sebab meretoh. Dengan sebab jadi kerajaan. Jadi menteri. Jadi malam menteri. Jadi senator. Jadi wakil rakyat sibuk hal negara. Maka dia akan duduk di belakang Fir'aun. Ha. Berata belakang Fir'aun. Balik awal. Balik awal. Belakang Fir'aun berata bawah. Nak? Ha. Orang yang sibuk dengan sebab harta benda. Dok dah nak tunai perintah Allah. Orang bangsa baru nak mayang lahur, abang garik mayang sah. Muka dia dah lapuk, muh surat masjid. Sibuk sangat. Cari harta. Pah pula Pinang, lipat balik Tajuh pula. Esok ada meeting di Taiwan. Lusa, Los Angeles. Oh, sibuk sungguh. Nak? Ha, dia akan duduk di belakang Qarun. Ha, duduk belakang Qarun. Orang yang sibuk dengan sebab urusan-urusan pejabat. Ha, maka gaji. Nah, ha maka gaji, ha maknanya ha petak berang dan sebagainya. Dia akan duduk belakang bendera Haman. Haman ni menteri kanan Fir'aun. Orang yang sibuk jual. Nah, ni jual laksa, ni jual kepok, ni jual tu, ni jual ni. Nah, ni jual ikan, jual apa pada dang mari dengar, dak dang semayang selepas subuh. Nak tunggu ikan punya masa. Nah, dia duduk di belakang Ubay anak Khalaf. Tokoh pedagang munafikin Mekah. Koperak yang paling kaya. Ha? Ha. Duduk belakang dera tu. Nak duduk belakang Rasulullah? Tak boleh. Orang suruh mari surah, tak mari sekarang. Nabi kata, Iza maratum biriyadil janah farta'u. Kalau mula lalu pun ada orang ngajar singgah. Ha? Tak singgah sekarang. Tak reti bahasa tu. Faham? Tak reti bahasa tu. Orang panggil bapak panggang. Nak? Ha. Cuma panggang duduklah kapung comel. Orang ni cawak retel. Mengalah supi. Nah, ha, ni jamai pakai baju kemeja, seluar selek, prostong sagar bawa.
tapi bapak pangang, tak reti bahasa.